sekarang ni dah di kelihatan, asam piaga, jual ni ba, jenis jaya ba. Sekarang si di wenyau biro aku ni korang ni sembunyi cuma, jual tengah biro ma, jual mending show ni ba. Ada mana jual tu jual ni jangan malam jangan bula, jual tu bapa mampir ni mau, aku, tu lo. Cuma lu mungkin tak boleh makan hai mau, dah beri ni, awak lanjut umeh, makan hai macam ni.